Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2019 merupakan suatu penghargaan yang diberikan buat penggiat seni hiburan di Malaysia. Majlis ini telah dianjurkan untuk kali yang ke-32 oleh Berita Harian. Tema yang dipilih untuk tahun ini adalah Melangkaui Sempadan. Anugerah ini akan diadakan pada malam ini 22 September 2019 bertempat di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC Putrajaya. Anugerah ini akan disiarkan secara langsung di TV3, Hot FM dan Cool FM. Jom kita tengok siapa je artis yang tercalon dalam top 5 kali ni. Artis baru lelaki popular. Artis wanita baru popular. Pelakon filem lelaki popular. Pelakon filem wanita popular. Pelakon TV lelaki popular Alha Alfa kategori special. Pelakon TV wanita popular Alha Alfa kategori special. Penyanyi lelaki popular Do It Now.
penyanyi wanita popular Duit Now. Artis kolaborasi duo berkumpulan popular. Artis komedi popular. Artis versatile popular. Pengacara TV popular. Penyampai radio popular. Artis Indonesia popular kategori baharu. Korea popular kategori baru.